Bagi orang yang kaya sekali, tidak diberikan subsidi, dia bayar. Jadi, supaya lebihan itu boleh diberikan kepada rakyat. Macam gula sekarang. Gula rendah. Penyakit kencing manis atau diabetik bertambah. Kuih kian manis. Gula banyak dibagikan tadi. Saya tak pakai, tak minum gula. Bagi kopi ada gula banyak. Jadi, kalau kita umpamanya perkenalkan satu sistem, naik sikit supaya kita kurang penggunaan gula, dan hasil katalah bila kita naik sikit, kita dapat 1 bilion ringgit lebih. Atau katalah 500 juta ringgit. 500 juta ringgit itu, kerajaan jangan ambil. Bagi kepada projek-projek kesihatan untuk ya, rawatan penyakit diabetik. Jadi ibu kita, bapa kita, saudara mara kita yang ada penyakit kencing manis, yang kena buat insulin, itu semua akan dibantu daripada wang ini. Nah, itu pendekatan kita. Sudah tepuklah, esok saya buat itu dia orang maki, saya setengah mati. Tapi saya cuma nak fikirkan ya, bahawa kaedah subsidi ini dia kadang-kadang sampai tak munasabah. Ya. Subsidi di Malaysia ini dianggap paling tinggi di dunia, di antaranya. Tak salah. Kau tanya saya apakah subsidi boleh diteruskan? Ya. Apakah subsidi minyak boleh diteruskan? Ya. Tetapi janganlah subsidi kepada berjuta orang asing pun dapat subsidi. Orang Singapura masuk Malaysia pun subsidi minyak. Orang Thailand masuk Malaysia pun kenderaan dia subsidi minyak. Orang paling kaya yang ada Mercedes 45 pun kita bayar subsidi minyak. Jadi kita kena susun semula, yang itu yang disebut subsidi rationalization. Rasionalisasi subsidi supaya mendapat manfaat kepada yang memerlukan, yang berhak.